Salam Idul Adha, salam Jumaat, hari Jumaat, hari Jawi. Sambil-sambil kita makan rendang, mari kita tunaikan hak hari Jumaat, hari Jawi dengan memberi masa sedikit untuk belajar Jawi dalam siri Jom Jawi. Ingat lagi pantun Pulau Pandan jauh ke tengah kita? Dalam siri Jom Jawi yang lepas, kita dah belajar kaedah pengejaan suku kata tertutup yang ada bunyi alif. Jadi, kita eja perkataan tengah begini. Bukan begini. Begitu juga dengan perkataan cabang. Kita eja begini. Bukan begini. Dalam episod Jom Jawi kali ini, kita nak tahu kenapa untuk ejaan tengah dan cabang tak ada alif pada suku kata ngah dan bang. Tapi untuk perkataan kandung, ada pula alif pada suku kata kan. Jom kita lihat. Ini ialah dari buku Bacalah Jawi, jilid 2, muka surat 44. Mari kita baca. Dua baris yang pertama. Jamu, jemu, gali, geli, kara, kera, sapi, sepi. Apa yang berlaku ialah bila ada alif, kita baca ja, ga, ka dan sa. Tapi bila tidak ada alif, kita baca je, ge, ke dan se. Maksudnya apa? Maksudnya huruf i dalam Rumi tidak ada padanan dalam huruf Jawi. Tapi apa kena mengena dengan kandung? Dalam bahasa Melayu, adanya perkataan kendung. Apa itu kendung? Kendung ni ialah sejenis tanaman dan juga nama tempat. Nak tahu lebih lanjut, boleh Google. Apa yang penting di sini ialah adanya perkataan kendung. Disebabkan huruf I tak ada padanan dalam huruf Jawi, maka kita eja kendung, kaf, nun, dal, waw, nga. Kendung, kandung. Ini dipanggil homograf. Sama tulisan ataupun ejaan, tapi berbeza sebutan. Untuk menghapuskan homograf ini, alif untuk ejaan kandung terpaksa kita kekalkan. Kendung, kandung. Jadi sekarang kita dah tahu kenapa perkataan kandung ada alif di tengah-tengah suku kata kan. Sedangkan perkataan tengah dan cabang, alifnya digugurkan. Ini antara perkataan lain yang sama keadaannya dengan kandung dan kendung. Inilah dia. Di kesempatan ini, saya wakil dari tim Awal Islamika ingin mengucapkan selamat Idul Adha kepada semua. Sama-samalah kita berdoa agar segala amalan dan korban kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan semoga kita dijauhi daripada coronavirus. Jangan lupa like, komen dan share di Facebook page Awal Islamika.